Okey, pada jam 1.20 pagi tadi, pihak polis IPD Petaling Jaya ada menerima panggilan 999 menyatakan bahawa ada satu kes kejadian bunuh diri di apartmen sini. Jadi kita telah jalankan siasatan awal dan dapati ada satu lelaki India berusia lebih kurang 25 tahun. Matilah. Mangsa kita dapati mempunyai kecederaan di bahagian kepala dan leher. Jadi hasil temu bual dengan jiran-jiran dan beberapa saksi, kita sedang mengesan satu lelaki India bagi membantu siasatan Pak Masih. Mangsa akan dihantar ke hospital PPUM untuk dibedah siasat. Pihak forensik pun telah menjalankan siasatan dan kita akan proceed.